Tun Mahathir The Musical is set to open on September 24th at Istana Budaya. The musical traces Dr. Mahathir's young life to being an elder statesman. Child actor Mohd Shafeiq Shazwan gets the chance to play Dr. Mahathir as a young boy and cannot wait for his theatrical debut. Peranan Afiq dalam musical ini, Afiq memegang watak sebagai cadet semasa waktu kanak-kanak dan banyak juga Afiq kena study tentangnya. Cerita-cerita Afiq ada beli satu buku terbitan daripada MPH, buku yang tajuk Tun Mahathir, memang mengisahkan Tun Mahathir daripada kecil sehingga dia sekarang menjadi seorang Perdana Menteri. Daripada situ Afiq dapat tahu dia kecil-kecil, dia suka bermain dengan kawan-kawan, dia suka memancing, dia suka berniaga, dan daripada situlah Afiq tahu macam mana Tun Mahathir. Mungkin dalam berumur 10 tahun sebab daripada situ dia menjual belon dekat kawan-kawan dia. Jadi dia dibantu dengan kawan dia. Dan itu saja watak yang Afiq memegangkan semasa dia menjual belon. Nak kata susah pun tak boleh, nak kata senang pun tak boleh. Jadi sebab dia kena lorat Kedah, jadi kena cakap Kedah. Afiq ni orang Kelang, jadi orang KL cakap macam biasa. Ni kena study macam mana bercakap Kedah. Daripada situ lah kena belajar. Apa perasaan Afiq? Afiq memang agak-agak terkejut juga sebab Afiq ni pun first time, kali pertama Afiq memegang watak utama sebagai cadet semasa kecil. Sebab ini pun kali pertama juga Afiq berlakon teater. Sebab sebelum-sebelum ni Afiq berlakon dalam drama. Jadi ini kali pertama Afiq berlakon untuk berlakon teater. Jadi terkejut juga pertama kali berlakon teater dan pertama kali mendapat watak utama. Beza, banyak bezanya sebab teater dengan drama, teater lebih susah kerana teater dia live. Kalau drama dia boleh cut, ada scene boleh cut. Kalau macam teater tak boleh salah, ada babak tak boleh salah, kena betul-betul fokus dalam satu babak. Jadi daripada situ suara kita kena lantang, kalau macam kita berlakon suara kita kena lantang sebab orang mesti faham apa yang kita kata. Kalau macam dekat drama, dia boleh edit. Jadi kat sini tak ada nak editing. Kat sini kena live depan-depan penonton semua. Itu yang susahnya. Sehari makin dekat. Masa ni belum start lagi nak berdebar sebab kita belum try lagi untuk rasa dekat pentas. Jadi belum lagi. Nanti kalau dah stage tu memang rasa berdebar-debar semualah macam-macam.